Bila Allah nak pilih kita, bila Allah nak bimbing kita, bila Allah nak tunjuk kita. Sebab itu Allah kata, aku bagi rezeki pada mereka yang aku pilih. Aku bagi rezeki pada mereka yang aku pilih. Okay? Sebab itu kita kata, aku bagi petunjuk, aku bagi hidayah kepada mereka yang aku pilih. Sebab itu bila kata rezeki bukan duit saja, bukan harta saja, bukan kereta mewah, bukan ke rumah mewah saja. Yang kita katakan nak apa kata rezeki ialah kesihatan, keluarga, masih boleh makan, boleh minum, boleh tidur. Itu dia antara kita kata rezeki terbesar. Dan yang paling besar ialah rezeki dapat menuntut ilmu. Rezeki untuk berkongsi sedikit kekuatan supaya kita merasa bahawa kekuatan-kekuatan yang masih ada. Kita dah bincang dah habis 1 minggu dah bagaimana membersihkan hati kita, bagaimana nak mengubat. Malam kita dah bercakap tentang macam mana nak ubat. Kalau tak tahu penyakit, maka tak jumpa ubat. Kalau tak berminat mengubat penyakit, kita sakit seumur hidup. Okey, sebab itu kita kata kalau kita tak suka makanan, kita tinggalkan makanannya. Tadi kalau kita tak suka jiwa kita kotor, maka kita tinggalkan yang buruk-buruknya. Kita tinggalkanlah, kita carilah ubatnya. Sebab itu kita malam kita dah bincang bahawa keburukan, penyakit-penyakit itu mesti dilawan secara berlawanan. Kalau kita kata kedekut, lawannya pemurah. Kalau kita kata marah, lawannya lembut. Kalau kita kata tak sabar, lawannya sabar. Kalau kita kata boros, lawannya jimat. Ini kekuatan yang nak dibangun. Mesti diubat jiwanya, tak ada orang lain, doktornya kita. Perawatnya kita, yang nak baik kita, yang nak masuk syurga kita, yang nak jumpa Allah kita, nak bahagia kita, nak tenang pun kita. Maka tepuk dada tanja iman. Aku ni kenal tak? Maka semalam kita dah bincang macam mana proses merawatnya. Okay? Kalau yang tak sempat boleh tengok kita kata ulangan dan sebagainya. Kalau kita tak sedar masalahnya, tak sedar yang diri sakit, bermakna tak ambil ubat, tak kisah, tidak berusaha, akhirnya sakit sepanjang hidup sampai dijemput Allah. Ini yang kita kata paling malang. Orang yang paling malang ialah orang yang Allah bagi penyakit tapi tidak tahu sakit apa. Okey, kalau punya doktor, awak ni sakit apa, tak tahulah. Itu maknanya kita kata dia tak faham diri dia. Maka mari kita sama-sama semak apa penyakit yang ada dalam diri aku. Maka hari ini kita nak bincang mengetahui keburukan. Macam mana nak tahu? Mengapa kita kena tahu? Okey, kalau kita tak tahu penyakitnya, kita tak jumpa ubat yang mujarab. Okey, sebab itu kita kata kita nak bangun balik kekuatan. Kita nak tahu, kita dah tahu dah kemarin penyakit apa yang kita ada, dan sekarang kita nak berusaha fokus pada diri sendiri. Sebab kita doktor kepada penyakit jiwa kita. Bukan doktor di hospital, bukan di mana-mana, tapi dalam diri kita, dalam iman kita. Maka sekali lagi kita katakan tadi, Allah kalau dia nak orang itu hambanya jadi baik, maka dia akan, apa dia kata tadi? Maka dia akan ditunjukkan setiap keburukan-keburukan yang ada dalam dirinya. Ya Allah, kenapa aku ni kedekut sangat? Kenapa aku ni sombong sangat? Kenapa aku ni bangga sangat? Kenapa aku ni riak sangat? Kenapa aku ni sombong sangat? Allah tunjuk buruk kita, Allah tunjuk penyakit kita kepada diri kita. Okey? Sebab itu belajar. Sebab itu kata Saidina Umar, buat muhasabah diri setiap hari. Hari ni aku sakit hati siapa? Hari ni aku buat apa? Baiknya apa? Yang buruknya apa? Kenapa aku marah orang tu? Kerana maknanya kita kata kita marah orang marah kita dan sebagainya. Maka sekali lagi, bila Allah nak jadikan orang itu baik, bila Allah pilih untuk kita jadi baik, maka Allah akan tunjukkan, akan bagi tahu apa penyakit yang ada dalam jiwa kita. Apa penyakit yang ada dalam jiwa kita. Ini kekuatan. Bila kita dah tahu kita ada penyakit, okay, dan orang yang benar-benar ingin membaiki dirinya, dia mestilah apa? Mempunyai satu penglihatan yang terus, yang tulus, yang jelas, okay, yang tembus ke jiwanya.
Satu, penglihatan tentang dirinya. Dia menganalisa dirinya melalui penglihatan yang dia ada, melalui pemahaman yang dia ada. Dia menganalisa apa buruk yang aku ada. Sehingga dia dapat, bila tengok, dia dapat menyaksikan. Dia dapat menyaksikan penyakit-penyakit yang ada dalam jiwanya. Yang kedekutnya ke, yang malasnya ke, yang sombongnya ke. Ataupun apa saja yang buruk. Apa saja yang buruk, yang dengkinya, yang dendamnya, yang baik busuk hatinya, yang kedekutnya, Allahu Akbar, yang sombongnya, yang riaknya dan sebagainya. Orang yang kita kata tadi, orang yang benar-benar ingin membaiki diri, maka dia akan senang untuk uslah bersendirian untuk membaca apa penyakit yang ada dalam jiwa aku. Jangan tunggu orang kata. Awak ni baik tak? Tak tahulah baik. Tapi orang kata baik lah. Kita tidak bergantung pada orang sebab orang tak tahu kita. Orang tahu jasad kita, luaran kita. Tapi orang tak tahu jiwa kita. Yang tahu jiwa kita ialah kita je. Okay? Kalau kulit ni, kalau kita kata pakailah sewarak mana pun. Okay? Tetapi kalau kita menyembunyikan, kalau pakaian tutup aurat tapi di belakang pakaian itu ada segala yang hasad, yang dengki, yang sakit hati, yang bengkak, yang benjol, yang dendam. Untuk apa pakaian cantik? Sebab itu sekali lagi, pakaian mesti baik, hati mesti baik, akhlak mesti baik, jiwa mesti bersih. Baru pakaian itu berfungsi untuk kita. Jika tidak, pakaian itu jadi bala pada kita. Sebab itu kita kata pakaian kita berzikir untuk kita. Kalau kita bawa pakaian itu untuk buat baik. Tapi kalau kita bawa pakaian itu untuk buat yang menentang Allah, untuk buat yang buruk, sumpah adik pakaian. Pakaian kita berzikir, jangan main-main. Sebab itu sekali lagi bangun kekuatan. Orang yang benar-benar nak mengubah dirinya. Orang yang benar-benar nak mengubah dirinya, dia boleh menganalisa. Boleh duduk menong, tengok, baca jiwanya. Apa agaknya penyakit-penyakit yang dia selama ini tak perasan. Apa penyakit jiwa yang selama ini dia tak perasan. Pemarahnya, dendamnya, sakit hatinya, ngumpatnya, dengkinya, hasadnya, kedekutnya, apa sajalah yang buruk. Dia sendiri yang tahu. Dan kalau dia Allah nak suruh jadi baik tadi apa? Allah bagi penglihatannya dapat melihat keburukan itu di dalam dirinya. Sebab itu kita kata kalau kita nak taubat tapi kita tak tahu dalam diri, dalam hati kita ada apa, dalam jiwa kita ada apa, taubatnya tak tolak. Kita kenal diri dulu, yang mana nak taubat ni? Aku dulu ponteng solat, aku dulu tak baca Quran, aku dulu busuk hati, aku dulu buat salah, aku dulu abaikan anak, aku dulu abaikan isteri, aku dulu tak jalankan tanggungjawab. Semua itu kita kena proses balik. Kita keluarkan semua yang salah itu. Bersungguh-sungguh mengusahakan supaya dia tidak lagi tinggal dalam jiwa kita. Jadi, kalau kita sudah tahu jenis penyakitnya, jenis kotornya, jenis jahatnya yang ada dalam diri kita, dan tahu pula bentuknya tu. Aku ni sakit hati, dengki pasal apa? Dengki pasal kereta dia baru, kereta aku lah second hand. Aku dengki dia sebab dia pandai, aku tak pandai. Aku dengki dia sebab dia kahwin dengan orang kaya, aku kahwin dengan orang sederhana. Nampak tak? Kita tahu penyakitnya dan tahu sebab dia. Kalau tahu penyakitnya, tahu bentuk penyakitnya, tapi tak tahu sebab puncanya, maka nak ubatnya susah juga. Katalah sekat kata dengki pengang kereta orang yang besar ke apa ke benda. Kereta tak bawa masuk kubur dong. Selagi ada kereta yang boleh bawa kita bergerak, boleh pergi pasar, boleh pergi klinik, dah cukup. Tak, kita tidak akan bawa kereta tu, sebab kereta tu harta yang akan ditinggalkan. Kenapa itu membuat kita sakit sampai ke kubur? Sebab sakit jiwa bawa sampai mati. Sakit jasad tidak menyebabkan orang itu masuk neraka. Tetapi sakit jiwa itulah penyebab utama kita akan masuk ke neraka.
Walaupun ibadah. Ni kalau kita tak, katalah kita nak ibadah tapi jiwa kita masih ada penyakit. Mana mungkin ibadahnya akan jadi khusyuk. Mana mungkin ibadahnya akan diterima Allah. Sebab Allah terima yang baik-baik saja. Allah terima yang ikhlas-ikhlas saja. Tapi kalau kita belum ikhlas dengan diri sendiri, belum ngaku kita ni meragam, belum ngaku kita ni malas, belum ngaku kita ni tak pandai, belum, macam mana nak belajar? Jarang orang mengaku dia baca Quran ke tak? Okey? Adalah bila senang-senang, sekali-sekala kami malam Jumaat. Jangan. Itu mana sakit lagi imannya. Kalau imannya sakit, macam mana Allah nak terima ibadah dia? Okey, sebab itu kita kata ramai yang pergi umrah, pergi sana, pergi sini, tawaf sa'i setengah mati, tapi balik tak berubah. Kerana di hatinya masih tersimpan penyakit-penyakit yang dia tak tahu penyebabnya, ataupun dia tahu penyebabnya, tapi yang kita kata yang paling jahat lagi, okey, manusia yang jiwanya yang masih jahat lagi ialah apabila apa? Dia dah tahu penyakitnya. Aku ni memang laser, aku ni memang panabaran, aku ni memang kedekut. Nampak tak? Tetapi dia pura-pura tak tahu. Pura-pura tak tahu. Bila dia pura-pura tak tahu, maka bermakna dia tidak bersedia untuk merawat sakit itu. Maka sakit itu akan kekal dalam jiwanya. Bila penyakit kekal dalam jiwa, dia akan terus jadi orang yang paling berpenyakit. Bila orang paling berpenyakit, macam mana nak dapat ampunan? Okey, sebab itu kita kata kita boleh je minta ampun, boleh je taubat. Taubat tu jasad ke hati? Taubat tu amal ke ibadah? Kalau sekadar angkat tangan, ya Allah, tubna ilallah, tubna ilallah, tubna ilallah. Aku bertaubat kepadamu, ya Allah, aku bertaubat kepadamu, ya Allah, aku bertaubat kepadamu. Tapi dalam jiwanya masih tersimpan banyak penyakit. Bulu berdendam dengan isteri, dendam dengan pakcik, dendam dengan makcik, dendam dengan tuan tanah, dendam dengan ramai orang, dendam dengan classmate, dendam, segala, bekas girlfriend, macam-macam. Mana mungkin ibadahnya boleh dapat diterima oleh Allah. Sebab itu kita kadang-kadang tengok orang dah ibadah setengah mati, lebam-lebam dahi sujud. Okay? Tapi tak pernah jumpa cerianya, tak pernah jumpa santunnya, tak pernah jumpa baiknya. Yang ada sombongnya, bengkaknya, egonya semacam. Apa sebab? Dah ibadah dah. Kenapa? Kerana dia beribadah dengan hati yang berpenyakit, dengan jiwa yang berpenyakit. Mana mungkin jumpa namanya ikhlas? Mana mungkin jumpa namanya khusyuk? Ini kekuatan yang nak dibangun. Kenapa Imam Ghazali fokus sangat macam mana nak membaiki diri? Okay? Kerana ini tunjang paling besar untuk menjadikan ibadah kita yang selama ini. Aku dah solat berpuluh tahun tapi aku masih ada dengki, masih ada dendam, masih ada sakit hati. Minta maaf banyaklah. Mimpi nak dapat syurga jadi mimpi siang. Semalam kita dah sebut dah. Okey, ya, orang yang beriman itu yang sungguh-sungguh membersihkan jiwanya itu tidak ada balasan lain selain syurga. Maka mari kita rawat jiwa kita sungguh-sungguh, rawat sungguh-sungguh. Jangan pura-pura tak tahu, tak perasan lah pula saya ni sombong, tak perasan lah pula saya ni kedekut. Perasanlah. Kalau membagi susah sangat, itu kedekut lah tu. Kalau membagi berkira sangat, ya Allah, saya nak beli kuih ni 5. Okey, 5 ngam-ngam. Bagilah 6, 1 sedekah. Nak latih pemurah ni. Okey. Oh, ini kalau 2 RM1. Okey lah. Kita tengok orang tu susah sikit. Bagi 3 RM1. Ini awak bagi, ini jual, ini saya hadiah. Ini jual, ini saya sedekah. Tak kisahlah. Kerana nak melatih supaya tidak kedekut dengan harta. Kadang kira, pakai jari ya ke? Okay. Ini kekuatan. Maka sekali lagi, nak melatih jadi pemurah bukan perkara mudah. Itu baru pemurah je. Nak jadi pemurah je. Kebanyakannya kedekut.